mafin generator. Yeru masilalu nama ba ye. Tapi nak saya rupa kata, mungkin dia kena nak rumah was marai baru baru ni mai. Kan utuan tani tazu, kan amat la order gorade. Gafan isi berake, dia nak, ya berake kan tani mai de. Harga berapa? Bisharan. Amma sen tumura tu bisa. Malam tumura rakadan. Garu hati, mencoba hidup sana. Kami tamat sini. Amma ira amat meru. Namun kami tu dia mek, anu amma ergani wanita kan serat lagi turai rabu boleh. Garu namun kami tu di rumida amma dah nada tumuru dah tapi yang gamati. Imbas. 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 Imbas
Ini gana apa ya, akasih bisa kamu nanggela.
Is a man in Abamukanishi to Malinar Gamet? I'm not going to be able to do it. I can take all that. I'll talk.